Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sekalian dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Walau di mana sekalipun kita berada, pembelajaran itu sangatlah penting. Baiklah, izinkan cikgu perkenalkan nama cikgu. Nama cikgu, Cikgu Ilyas dari SK Sri Jeluk. Tetapi murid-murid boleh mengenali cikgu sebagai Cikgu Yas, boleh tak? Baiklah, terbaik. Murid-murid, pada hari ini kita akan belajar tentang magnet, unit yang ketujuh. Cikgu harap anda telah bersedia dengan buku catatan, pensel, pembaris dan buku teks. Murid-murid sekalian, mari kita tengok gambar ini. Apa yang terdapat di dalam gambar dan bagaimana kita nak mengambilnya tanpa menggunakan tangan? Ya, itu paku. Dan kita boleh mengambilnya tanpa menggunakan tangan dengan menggunakan magnet. Murid-murid, objektif pembelajaran kita hari ini berkenaan magnet ialah, pertama, memberi satu contoh kegunaan magnet dalam kehidupan. Kedua, mengenal pasti bentuk-bentuk magnet seperti magnet bar, magnet silinder, magnet ladam, magnet bentuk U, magnet butang dan magnet cincin. Ketiga, membuat kesimpulan tentang daya tarikan dan tolakan antara kutub-kutub, yang akhirnya setiap magnet mempunyai kekuatan yang berbeza. Kesemua objektif itu haruslah kita kuasai dalam pembelajaran kita hari ini. Mari kita belajar tentang magnet, murid-murid. Magnet berguna dalam kehidupan seharian. Kegunaan magnet dalam kehidupan seharian kita sangat banyak, murid-murid. Mari kita lihat contoh-contoh kegunaan magnet dalam kehidupan seharian kita. Antara kegunaan magnet ialah kegunaan magnet di peti sejuk. Murid-murid, peti sejuk perlu ditutup rapat supaya makanan dan minuman yang disimpan di dalamnya tidak rosak. Murid-murid, tahukah kamu bagaimana peti sejuk ditutup rapat? Baiklah, cikgu beritahu. Peti sejuk boleh ditutup rapat kerana di peti sejuk terdapat magnet. Seterusnya, terdapat juga kotak pensel ada yang menggunakan magnet. Bagaimana kotak pensel ini boleh ditutup rapat? Ya, terdapat magnet pada penutupnya. Apabila kita ingin memasang skru di tempat tinggi, kita perlu berhati-hati dan skru juga selalu terjatuh. Bagaimana kita ingin mengatasi perkara ini dari terjadi? Murid-murid, kita perlu menggunakan pemutar skru bermagnet. Ia dapat memegang skru daripada terjatuh. Sekarang, mari kita uji apa yang kita telah belajar sebentar tadi. Murid-murid, lihat soalan yang dipaparkan dan jawab ya bagi objek menggunakan magnet dan tidak bagi objek bukan menggunakan magnet dalam soalan ini. Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapan bagi soalan tadi. Cermin mata, jawapannya tidak. Ia bukan objek menggunakan magnet. Tanda nama, jawapannya ya. Ia adalah objek yang menggunakan magnet. Kompas, jawapannya ya. Ia adalah objek yang menggunakan magnet. Guli, jawapannya tidak. Ia adalah bukan objek yang menggunakan magnet.
Tahniah murid-murid, anda menjawab dengan semua betul. Murid-murid yang tidak dapat menjawab dengan betul, cuba usaha lagi, jangan putus asa. Magnet mempunyai pelbagai bentuk. Murid-murid, mengapa magnet dibuat dalam pelbagai bentuk? Magnet dibuat dalam pelbagai bentuk untuk disesuaikan dengan kegunaan dalam kehidupan harian kita. Apa dan bagaimana bentuk magnet, murid-murid? Terdapat 6 bentuk magnet. Yang pertama, magnet bentuk U. Yang kedua, magnet ladam. Yang ketiga, magnet silinder. Yang keempat, magnet bar. Yang kelima, magnet butang. Yang keenam, magnet cincin. Magnet bentuk U dan magnet bentuk ladam seakan-akan sama tetapi berbeza, ya murid-murid. Murid-murid, bagaimana nak membezakan magnet ladam dan magnet bentuk U? Murid-murid, kutub magnet ladam adalah lebih rapat berbanding dengan kutub bentuk U. Bagaimana rupa keenam-enam bentuk magnet ini? Murid-murid, mari kita lihat bentuk-bentuk magnet ini satu persatu. Kita mula dengan magnet cincin, magnet butang, magnet ladam, magnet bentuk U, magnet bar dan magnet silinder. Murid-murid, ingat tak keenam-enam bentuk magnet sebentar tadi? Mari cikgu ajar murid-murid bagaimana kita nak ingat keenam-enam bentuk magnet ini. Mula-mula, murid-murid pernah lihat atau tahu cincin kan? Ingat cincin, ingatlah magnet cincin. Seterusnya, murid-murid pernah melihat dan tahu serta makan coklat bar kan? Ingat coklat bar, ingatlah magnet bar. Butang baju, murid-murid pernah lihat butang baju kan? Ingat butang baju, ingatlah magnet butang. Kemudian, murid-murid pernah lihat tapak kaki kuda atau ladam kuda? Ingat ladam kuda, ingatlah magnet ladam. Murid-murid, kenal huruf U tak? Ingat huruf U, ingatlah magnet bentuk U. Akhir sekali, murid-murid pernah lihat tin minuman berbentuk silinder? Ingat tin minuman bentuk silinder, ingatlah magnet silinder. Murid-murid sekalian, hebatnya magnet. Ia boleh menarik objek. Adakah semua objek boleh tarik magnet? Jom kita buat uji kaji mengenal pasti objek yang boleh ditarik oleh magnet. Alat dan bahan yang diperlukan ialah, pertama, klip kertas, ya murid-murid. Kita perlu siapkan klip kertas. Yang kedua, kunci. Kunci, murid-murid, kita perlukan kunci. Yang ketiga, murid-murid, kita perlukan skru. Murid-murid, skru ni tajam, murid-murid. Hati-hati masa penggunaan skru ini supaya tangan kita tidak akan terluka. Yang keempat, pembaris kayu. Pembaris kayu, ya murid-murid. Yang kelima, sudu plastik. Ini sudu plastik, ya murid-murid. Jangan ambil sudu besi. Sudu plastik. Yang keenam, pensel. Diingati sekali lagi, murid-murid, awas, skru sangat tajam. Hati-hati semasa mengendalikannya. Langkah pertama,
letakkan objek di atas meja. Okey, murid-murid, letakkan objek di atas meja. Langkah kedua, dekatkan magnet kepada objek. Dekatkan magnet pada objek. Langkah ketiga, perhatikan tindakan magnet terhadap objek. Tengok, murid-murid, magnet dan objek. Langkah keempat, tandakan right dalam jadual seperti di skrin. Langkah lima, ulangi langkah-langkah sebentar tadi menggunakan objek yang lain. Tadi kita telah menggunakan kunci. Sekarang kita menggunakan klip kertas. Perhatikan ya murid-murid, klip kertas. Tengok, lihat tindakan klip kertas terhadap magnet. Seterusnya, kita menggunakan skru. Kita dekatkan pada itu. Perhatikan tindakan skru pada magnet dan tandakan pada jadual yang seperti di skrin. Seterusnya, kita pergi ke objek sudu. Cikgu dekatkan magnet terhadap sudu plastik ini. Tengok murid-murid, dia tidak melekat. Cikgu tunjukkan sekali lagi, dia tidak melekat. Kemudian kita buat dengan objek pensel. Ini pensel, cikgu dekatkan dengan magnet. Di tengok ya murid-murid, magnet ni tak melekat dengan pensel. Objek yang terakhir ialah pembaris kayu. Murid-murid, ini pembaris kayu. Kita dekatkan magnet dengan pembaris kayu. Lihat murid-murid, dia tidak ditarik oleh magnet. Tandakan right di jadual seperti di dalam skrin ini. Langkah keenam, terangkan tindakan yang boleh dilakukan oleh magnet terhadap objek. Sekarang murid-murid, jawab soalan berdasarkan eksperimen yang kita lakukan sebentar tadi. Soalan pertama, apakah objek yang ditarik oleh magnet? Objek yang ditarik oleh magnet ialah, murid-murid ingat, klip kertas. Klip kertas, kunci dan skru. Soalan nombor dua, apakah objek yang tidak dapat ditarik oleh magnet? Objek yang tidak dapat ditarik oleh magnet ialah, murid-murid ingat, pembaris kayu, sudu plastik dan pensel. Murid-murid, jom kita buat satu aktiviti sains yang selalu kita bermain sewaktu kita di tadika atau prasekolah, iaitu mencari benda dalam tepung. Alat dan bahan yang diperlukan ialah klip kertas. Klip kertas, tepung, mangkuk kosong. Langkah-langkah eksperimen ini ialah, pertama, sediakan bahan-bahan yang diperlukan. Kedua, masukkan klip kertas di dalam mangkuk yang kosong. Kemudian, masukkan tepung. Murid-murid, sekarang murid-murid jawab soalan berdasarkan eksperimen yang kita lakukan sebentar tadi.
Soalan pertama, fikirkan satu cara yang mudah untuk mengasingkan klip kertas dalam tepung. Apa dia, murid-murid? Kita dapat asingkan klip kertas daripada campuran tepung dengan menggunakan magnet. Tengok. Dengan menggunakan magnet. Magnet dapat menarik klip kertas, tetapi ia tidak dapat menarik tepung. Magnet ini dapat menarik paku, tapi magnet ini tidak dapat menarik pensel. Mengapa perkara ini terjadi, murid-murid? Magnet dapat menarik objek, tetapi bukan semua objek dapat ditarik magnet. Magnet boleh menarik semua objek berasaskan bahan bermagnet. Sekarang, mari kita buat latihan. Adakah kapas, paku tekan, pembaris, sudu besi, guli, pin, buku dan sabun boleh ditarik magnet atau tidak boleh ditarik oleh magnet? Murid-murid sudah siap latihan tadi? Mari kita semak jawapan. Jawapan bagi boleh ditarikkan oleh magnet. Pertama, pin. Kedua, sudu besi. Ketiga, pembaris besi. Jawapan bagi tidak boleh ditarik magnet. Pertama, kapas. Kedua, buku. Ketiga, sabun. Keempat, guli. Tahniah murid-murid, anda menjawab dengan semua betul. Murid-murid yang tidak dapat menjawab dengan betul, cuba lagi. Jangan mudah putus asa. Anda boleh. Murid-murid, magnet boleh menarik atau menolak apabila dua magnet didekatkan. Magnet. Magnet ini mempunyai dua warna berbeza, merah dan biru. Murid-murid tahu tak mengapa ada dua warna ini? Dua warna ini, ia menunjukkan magnet mempunyai dua kutub yang berlainan. Murid-murid, cikgu ingin memberitahu bahawa setiap magnet mempunyai dua kutub yang berlainan. Dua kutub itu ialah kutub utara dan kutub selatan. Ingat, murid-murid. Murid-murid, jom kita buat uji kaji mengenal pasti tolakan dan tarikan magnet. Alat dan bahan yang diperlukan ialah dua magnet silinder. Langkah pertama, dekatkan dua batang magnet seperti ini. Okey. Langkah kedua, ulangi langkah tersebut dengan menukar kepada kutub magnet yang berlainan. Langkah ketiga, perhatikan apa yang berlaku. Sekarang, murid-murid, jawab soalan berdasarkan eksperimen yang kita lakukan sebentar tadi. Soalan pertama, apakah akan berlaku jika dua magnet yang sama kutub didekatkan? Dua sama magnet kutub didekatkan. Magnet yang sama kutub akan menolak apabila didekatkan. Soalan kedua, apakah yang akan berlaku jika dua magnet berlainan kutub didekatkan?
magnet, dua magnet yang berlainan kutub didekatkan, ia akan menarik antara satu sama lain. Murid-murid, lihat ni. Dua magnet ini menarik antara satu sama lain. Murid-murid, mengapa magnet ini menarik apabila didekatkan? Apa itu tarikan magnet? Tarikan magnet terjadi apabila magnet yang berlainan kutub akan menarik apabila didekatkan. Eh, murid-murid, tengok ni. Kenapa dia tidak boleh ditarik? Makan dia menolak antara satu sama lain. Apakah akan terjadi jika kutub magnet yang sama didekatkan dan apakah tolakan magnet, murid-murid? Tolakan magnet terjadi apabila magnet yang sama kutub akan menolak apabila didekatkan. Secara mudahnya, kita nak fahami ialah kutub berlainan ia akan menarik apabila dua magnet didekatkan. Manakala kutub yang sama, ia akan menolak antara satu sama lain. Sekarang, mari kita buat latihan dari soalan yang cikgu beri. Cuba ingat semula apa yang kita belajar sebentar tadi. Murid-murid, sudah siap latihan tadi? Mari kita semak jawapan. Jawapan ialah soalan A. Jawapannya ialah tertarik. Kerana dua kutub itu berlainan apabila didekatkan. Bagi soalan B, jawapannya ialah menolak. Kerana kutub itu sama didekatkan. Kemudian, soalan C. Jawapan ialah menolak kerana kutub itu sama didekatkan. Tahniah murid-murid, anda menjawab dengan semua betul. Murid-murid yang tidak dapat menjawab dengan betul, cuba usaha lagi. Jangan putus asa. Kekuatan magnet. Sedikit keliketan melekat. Ah, magnet saya menarik lebih banyak klip kertas. Murid-murid, setiap magnet mempunyai kekuatan yang berbeza. Ada magnet menarik klip kertas yang banyak dan sebaliknya, ada juga menarik sedikit klip kertas. Ia bergantung kepada kekuatan magnet tersebut. Tahukah murid-murid, magnet yang lebih kuat dapat menarik klip kertas dari kedudukan yang lebih jauh. Sekarang, mari kita sama-sama buat latihan ini. Jawab soalan dengan mematikan magnet X, Y dan Z. Baiklah murid-murid. Cikgu harap semuanya dah siap menjawab latihan yang cikgu beri. Sekarang, mari kita semak jawapan sama-sama. Untuk soalan 1, magnet X ialah 7. Magnet Y ialah 4. Magnet Z ialah 1. Untuk soalan 2, jawapan magnet X lebih kuat kerana dapat menarik lebih banyak klip kertas. Tahniah murid-murid, anda menjawab dengan semua betul. Murid-murid yang tidak dapat menjawab dengan betul, cuba usaha lagi. Sebelum cikgu mengundur diri, jom kita imbas apa yang kita belajar pada hari ini. Pertama, magnet berguna dalam kehidupan kita. Ia digunakan di tanda nama, kotak pensel dan pemutar skru. Kedua, terdapat 6 bentuk magnet, iaitu magnet bar, magnet silinder, magnet ladam, magnet bentuk U, magnet butang dan magnet cincin.
Ketiga, membuat kesimpulan tentang daya tarikan dan tolakan antara kutub-kutub. Yang akhir sekali, setiap magnet mempunyai kekuatan yang berbeza. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Yas. Cikgu harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang tajuk magnet. Selamat belajar murid-murid. Semoga kita berjumpa di lain masa.